Hai, selamat pagi. Boleh saya bercakap dengan Puan Zarina? Ya, saya Zarina. Siapa ni? Okey, Puan Zarina. Saya daripada bank. Saya nak maklumkan, Puan ada tunggakan sebanyak RM3,000. Banyak ditunggakan. Betul, Puan. Kami ada rekod. Saya nak minta pengesahan maklumat Puan dahulu. Puan Zarina Ahmad dengan nombor IC 890-214-026-585. Okey, kami akan mesej nombor TAC. Puan bacakan dan urusan pembayaran akan selesai. Nombor TAC 885249. Okey, pembayaran telah berjaya dilakukan. Tunggakan bayaran telah kami terima. Senang sangat. Okey, macam tu rupanya. Terima kasih. Ya Allah, aku kena scam ke apa ni?